Hello，Hello，hello, 各位大朋友、小朋友，还有我们的 Friend in 的粉丝们，你们到了吗？你们到了吗？欢迎来到2月26号星期五下午4:20 Dalbo Malaysia 2021爱你爱网络直播教学课程。Hello，元宵节快乐！哈哈，不知不觉已经来了，今年的第15天了，元宵节快乐 ！Yes， 开始了，开始了，老师来了，老师来了。对，大家都是最棒的。老师，我看到有人的留言呢，好棒哦！来，大家到了要在chat box 里面跟老师打招呼。哎，元宵节不能骂架，不能吵架的，不好的。我们要开开心心，老师来了就不能再吵架，不能再骂架喽。OK， 来，这项网络直播教学课程呢是由全国校长职工会，还有我们的雪龙滨州华小校长理事会，还有我们的玉思培来纳电脑公司，为了孩子，为了明天温馨呈现。嘿，来，我看到捞开胃呀，下午好。Yes， 尹慧啊，元宵节快乐，元宵节快乐！大家今天有没有很开心啊？今天哦，今天晚上呢，我们又有放鞭炮咯，会有人放鞭炮的 ，OK？ 所以今天晚上一定是很热闹，很热闹。我要看一下我的 Facebook 的小朋友们，有谁在线上的呢 ？JE， 我看到你 JE， 还有 Hugh 蔡信。刘彩信啊，来，我看到了，哇哦，有人知道今天是情人节耶， yeah， 今天是中国情人节，所以也祝大家情人节快乐哦 ，OK， 情人节快乐。来，我们来看一下昨天我们有请到刘老师 ，OK， 应该是讲刘老师，对，刘老师来教导我们的数学知识。所以昨天呢，老师教的是什么啊？加减乘除，他是教我们什么东西呢？有教我们什么东西呢？知道我是 who 吗 ？CEJ， 你是 CEJ？ CEJ 说，他问老师，老师你知道我是 who 吗？呀，我知道你就是 CEJ。OK， 好，昨天的那个题目是什么？数学，你们最有上来上数学课吗 ？OK， 昨天的数学呢就是乘法 ，Yes。对了，哎，有人讲加法 ，Grace， 怎么你讲加法的？啊，是乘法哦。昨天你有没有上来？如果你没有上来，没关系 ，OK。你没有看直播，请你看回我们的重播。昨天刘老师教了我们乘法 ，OK， 乘法的 ，OK， 好。来啊，最后了，今天是星期五，我们的怪力纸条创作竞赛，哇哦，很多人参加嘞，反应很热烈 ，OK， 很热烈。今天是最后一天了 ，OK， 林真义，可以猜我的名字吗？哎，林真义，这个是谁的考？是你的考还是爸爸妈妈的考？OK。哦，我猜不到哎，这个我猜不到你是什么名字啊？你告诉老师你叫什么名字好不好？来，来，怪力纸条，谁还要参加？还可以参加的，我们会到今天的晚上 ，OK？ 到今天晚上哦，截止日期是今天晚上，所以很多学生啊，很多同学就问我啊，他讲老师那个纸条是不是越可以承载越重的东西是越好？我说对。可以承载越重的东西是越好，还有呢，就是要有创意，要有创意。所以呢，两样东西都要有结合，两样东西哦，创意还有就是承载的那个力量要大 ，OK， 承载的力量要大。所以有这两个的话呢 ，OK， 你的胜算的机会就越高哦 ，OK， 就越高哦。对，你看呢，如果要参加的话，我们的 chat box 里面。都会有 ，OK， 都会有，所以会 mathematic， 相信在座的每一位小朋友都会 mathematic 嘛，对不对？加减乘除 ，OK， 难不倒我们的孩子的，对不对？OK， 一加 J， 嗨，一加 J， 你好，一加 J， 好，参加了就很好了 ，OK， 啊，元宵节快乐！你看我们的小牛牛啊，元宵节快乐！大家有没有在 chat box 里面呢 ？OK， 可以告诉我说有没有看到右手边呐、啊、？OK， 右手边那一边呢有什么东西啊？大家有看到吗？右手边
如果是元宵节的话，你出去的话呢，如果现在 MCO 我们不能出去嘛，对不对？可以，之前呢，以前你们有没有试过元宵节出去参加元宵节的一些晚会的时候呢？你会看到他们把灯笼吊到高高，然后呢，灯笼下面又有一张一张一张一张的纸的哦，是什么东西呢？是什么东西呢？灯笼，对，没错，这个是灯笼。灯笼下面它有一条一条的纸条的哦，这个是什么东西呀？是什么东西？有人猜到吗？有猜到吗？明天你要出去啊，JS，小心一点哦，要注意哦，要 SOP 哦，OK，要 SOP 哦。Yes，恩之庆，猜灯谜，对的，猜灯谜非常棒，你们都有注意到对吗？今天我的这一个 我的小宠物，OK，我的小宠物，我的小宠物呢，它下面也是有灯谜，你看老师有挂了一个灯谜在后面有猜灯谜，它灯谜会在后面，然后呢，它有谜底，猜灯谜的话就有谜底，谜底的话呢就会在里面哦，要不要我让大家来猜一猜灯谜呀？OK，今天是元宵节嘛，对不对？我们要来猜灯谜，就是我的小宠物下面呢，还有挂着一个灯谜在下面，好不好？好不好？好难猜呀，不会难猜的。OK，好，现在呢，我读出第一道题目，然后让你们来猜，好不好？第一道的题目让你们来猜哈。来，老师看一下他那个灯谜是写什么先啊？老师先看一看。OK，好，来。OK，我知道了。来，大家猜一猜呀，注意听哈。猜这个灯谜呢，谜语是讲这样子的：最近最近 Dynamo 很流行的一句问候语是什么呢？有谁猜中啊？在 chat box 打答案给我哦。OK，它的题目是最近 Dynamo 很流行的一句问候语是什么呢？有没有？有没有？有没有？有没有？很流行的一个问候语是什么东西呢？还记得？如果昨天你有看到，我看到了，太棒了！哇，我要给阿达利的掌声，你们听。OK，谜底就是，对不对？谜底就是你 friend in 了吗？我看到这位小朋友是第一位的，是谁呢？谁是第一位讲的？你 friend in 了吗？刚才是 True Candy 是说你 friend in 了吗？哇哦，好棒！True Candy 给你 like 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 啊！Varen 也是有讲对，OK，Varen 也是有讲对，你 friend in 了吗？对的，Yes，very good，very good，好厉害哦！所以呢，这个灯谜通常呢，它都是会放在我们的那个灯笼的下面，对不对？所有的答案其实都藏在我们美好的生活里面的哦。OK，那个灯谜不是乱乱出的，它是那些答案全部都是在我们美好的生活里面可以找得到的。还想不想猜？还想不想猜？对，答案全部人出来了全部人答出来了，很好。好，如果你想猜的话，待会我们再继续，好不好？我们先来，OK，我们先来，今天好好的上课，待会老师再给你们猜灯谜，好不好？留守到最后，老师一起跟你玩猜灯谜哦，OK？这是元宵节要玩一玩的，OK？动动脑筋玩一玩，OK？来，你 friend in 了吗？如果还没有参加的话，赶快哦，赶快赶快，因为呢，为什么呢？OK，记得我还是有发现到那天老师看到爸爸妈妈的。已经很多，OK，但是孩子的还没有到那个人数哦，是不是孩子？OK，你们还没有进来去 register 呢，赶快进来 register，爸爸妈妈帮你们 register 了，到你们咯，到孩子咯，孩子还没有 register 的，赶快记得去问爸爸妈妈是不是他们已经 register 了，然后呢，你们就可以用爸爸妈妈 register 了的电话号码去 register 你们自己本身的，OK，你们本身的孩子记得要用 MOE account，OK，你有 MOE account，你就要用 edu.my，有 MOE 就必须要用 MOE account，这个是注意哦，OK，这是注意哦，你 friend in 了吗？呀，如果 friend in 了，就是这样子的，就是恭喜你成功了成功了！记得我们是免费，为什么老师会一再、一而再、再而三的提醒你们？因为他今年是免费的，一定要参加哈！今年是免费送给大家的哦。
OK， for 大家的，所以你们一定要参加 ，OK。反正呢，这个是一个学习的平台 ，OK， 这是一个学习平台，我们会把很好的东西 ，OK， 孩子们所需要的东西，全部都会放到里面去。成为 Friend In 的分子呢，我们还有很多很多的优惠可以带给大家，我们会把很好的东西带给你们哦 ，OK， 我们是一个大家庭来的 ，Friend In 是属于大家的，好不好？谁还没呀、啊？CEJ 你还没啊？赶快报名参加，记得哦，你要报名参加，先叫爸爸妈妈去 register 了，然后就到孩子，就是你们自己本身 register 好不好？嗯，好，记得。还有呢，你是 friendly 的一份子的话呢，就有啊，可以参加我们的 mini game 的 coding， OK， mini game 的 coding 课，这个是免费的，只有 friendly 的孩子， OK， 只有 friendly 的孩子就可以参加咯， OK， 就可以参加我们 friendly 的啊，记得啊，如果这一个 friendly 很多人说我参加了，老师怎么办？我要等什么？等我们的 page 弄好了过后呢，他建好了过后呢，就会宣布给你们 ，OK， 就会宣布给你们，你们就可以进来我们的 page 来看里面有什么东西，我们大家庭里面有什么东西，好不好 ？OK， 我们就可以进去里面好好的 ，OK， 去学习更多的东西，更棒的东西啦。嗯，好，来，同学们有疑问的话呢，可以上到我们 Dialogue 的 Facebook 区。OK， 去询问，或者是你可以电邮到 askfriendin@dynabook.com.my 来询问哦。OK， 有什么问题记得在这边询问，我们有很好的客服人员 ，OK， 回答你的问题哦。OK， 嗯，好，守规矩的好孩子在哪里？守规矩好。然后呢，在我们的留言平台，记得留言平台是跟老师交流、跟沟通的。OK， 记得不能讲不好的东西。OK， 不能吵架，不能骂架。OK， 我们要讲好的东西，要讲鼓励的话，我们要尊重还有感恩我们授课的老师，时时刻刻送上感谢与祝福。你看，今天是元宵节，老师也上来辛勤教导，你们觉得老师伟不伟大？老师伟不伟大？其实老师非常伟大，对不对？孩子们，你们也是非常棒。啊，元宵节上来学习 ，OK， 非常棒，非常棒。好，来，你 subscribe 了吗？我们的 Dialogue Malaysia，OK、okay? 的 YouTube 平台还有我们的 Facebook， 你 follow 了吗 ？OK， 记得 subscribe 是没有红色的 ，OK，subscribe、okay? 了过后它是变成灰色，还有一个小铃铛在旁边，这个叫 subscribe 了 ，OK， 已经 subscribe 了。如果是红色的话，就赶快按下去，按下去过后变灰色。那个才叫 subscribe 了哦 ，OK， 记得哦，不要弄错哦。好，来，哇哦，今天我们的老师，他来是霹雳州的 Sungai Buloh 霹雳州的老师哦 ，Jack Wong In Fan，OK，Jack、okay? Wong 呢，就要教马来文课哦 ，OK， 你们准备好了吗，小朋友们 ？OK， 准备好了吗？准备好就刷一排爱心 ，OK， 看看我们的 Jack Wong 今天教我们 Bina Ya Muda Ikut School， 哦，是什么意思呢？我们一起来上课咯，好不好？小朋友刷一排爱心送给我们的 Jack Wong， 有请 Jack Wong 出场。Hello，Jack Wong。Hello， 所有的小朋友，哎 ，Hello，Christine 姐姐，好，你好，大家好。嗯，我们把平台交给您哦。好的，谢谢你哦。好 ，OK， 谢谢好，各位小朋友，大家下午好 ，Selamat petang kepada semua， apa khabar？ Harap kamu sangat gembira pada hari ini， kan？ Hari ini ya hari apa？Tadi kakak Christine 这个不 ，Chap Gomei 啊，元宵节对吗？那么今天元宵节，老师就用马来文跟你讲一声 Selamat Tahun Baru Cina， OK， 大家新年好哈。那么呢，今天老师这顾问要教你们的呢，就是简单的如何去找一个简单的句子。哦，你们这里面应该大多数都是从一到六年级，对不对 ？Kamu semua mungkin daripada tahun satu, tahun dua, tahun tiga, tahun empat, lima dan enam. Tetapi ada sebilangan daripada kamu mungkin susah nak bina satu ayat, betul? Kerana bahasa Melayu
bukan bahasa ibunda kita. Ah, boleh tak? Ah, 我相信呢，在你们这些一年，你们之间，你们一到六年级的同学，有些同学呢，还会觉得啊，马来文好难哦，马来文不是我的母语，啊，我读已经很辛苦了，还要叫我做造句，老师真的好难好难啊！甚至有些同学呢，到了四五六年级，还会面对了小小的问题，很难去啊造一个句子。 Okay, kalau tidak dapat membina ayat mudah bagi kamu, maka susahlah kamu semua untuk tulis karangan. 对不对? 如果你们不会写简单的句子，那么如果要叫你们写段落, peringan, tulis peringan, 那么你们会更加面对一个问题. 如果 peringan 也不会写, 啊, 句子不会写, 就写不到 peringan, 写不到段落, peringan, 你就不会写一个完整的 啊，稿子出来，所以今天老师呢是分享一下，跟大家分享一下我跟我的学生如何去学习，如何去写这个简单的句子。所以我今天教的课文呢，我教的课程就是 membina ayat mudah dengan SKOP 啊，apa itu SKOP？ 小朋友，什么是 SKOP 知道吗？好，猜猜看。 什么是 SKOP？ 这样我就喜欢跟我的学生讲了 ，saya S 代表 saya， saya 就是我自己啦 ，K 是谁呀 ？kamu 是你哦，我和你 ，O 呢？围在一起，我们要围在一起的 ，O 我们要放什么字啊？不放不到字，就叫我和你两个手牵手 ，saya kami tangan pegang tangan。 Itu P kita pegang, 我们就把我们的手连在一起。所以 saya dan kami berbulat dalam bulatan berpegang pegang， 就是我和你要连接在一起。OK， 连接在一起会做什么呢？我们就会做成了一个 ayat mudah。OK， kita tengok apa dia SKOP 啊。OK， SKOP saya dengan kamu semua。 我和你们全部人啊，我们今天要围一个大圆圈了。那个 O 字就是 kita satu bulatan， kami dalam satu bulatan。 Untuk buat apa P pegang kuat-kuat， 就是我们要连接起来一起。为什么？ Kami akan dapat ayat mudah， 就是说当我跟你在一起的时候，我们就会完成一个句子。那么这个我和你到底是怎样呢？我们来看一下哈。OK， itu。 S， 那么 S 就是代表 wakil apa subject， 小吧 subject 小吧 ，OK， 我不知道你们明白 subject 吗 ？subject 呢，我们用华语来讲是主语，也可以讲是人物。我们先用简单的，我们先做人物的句子哈，人物，所以。 有人啊、有哪位同学可以告诉老师有什么 subject 你很整天在你的脑袋里面的？一年级的同学，你学了什么 subject？ 学了什么 kata nama 代表siapa的？二年级同学、三年级、四年级，以此类推到六。OK， 结果 boleh tanya dari kalangan kamu siapa boleh bagi cikgu contoh subject？ Ataupun kata nama untuk siapa. Siapa boleh bagi cikgu? Cikgu nak tahu ya? Kamu boleh. Ha, yang mana kamu boleh bagi saya? Siapa atau subjek? Okay, kamu boleh type ataupun kamu fikir sendiri tulis dalam kamu punya kertas. 你就把你所学过的，你今年你在课文里面的，你学到了什么 subject， 就是 manusia 的 kata nama， manusia 的 kata nama 给老师。OK， 结果 bagi contoh ya， yang paling senang untuk adik-adik tahun satu， 一年级的小朋友。OK， 你们可以用的是什么？ Ema， ayah， kakak， abang。 这四个肯定你会啦，对不对？然后一年级的啊、他的 wakda 可能有 wenhan，
观后啊，老师如果没有忘记的话，二年级也是同样的这几个主角在里面，观后有没有 ？OK， Sandy， 阿东 ，Nama Nama yang kamu tahu， ada lagi。Untuk tahun 3-4, mungkin kamu sudah ada pertambahan polis, petani itu, ada siapa lagi? Jurutera, cikgu saya, doktor itu. Ha, 这个是 subject. Okay, untuk tahun 5 dengan 6, lagi kamu banyak dapat kan kata nama. 对你们来讲，应该你们呢会有更多的 kata nama am, 比如说contohnya ada apa? Okay, sekumpulan budak lelaki, sekumpulan pengakap. 还有什么呢？bekerja dari hospital. Hey, hospital 有 bekerja 的哈，他们帮忙清理的。Okay, ini adalah subject S.Okay, kedua apa dia K? Sebenarnya K adalah kata kerja. K 其实就是 kata kerja, 动词。K 就是 kata kerja, 动词。知道什么是动词吗？ Adik-adik kamu semua, tahu apa dia kata kerja? Ini saya, dari sini saya paling suka tanya adik-adik saya, kamu semua, apa dia kata kerja?动词 bermaksud perkataan yang boleh menyebut tentang apa yang kamu sedang berlaku. Okay, menerangkan apa yang kamu sedang berlaku. Contohnya kata kerja yang paling kamu tahu, paling kamu fahami, yang paling kamu selalu suka. Makan, 吃 minum, 喝 Okay, 第三个 baca, 读Yang keempat, tulis. Tahu tulis? Ah, 这四个你们都很会哦。OK, 还有好多好多的kata kerja。有同学可以写出来吗？那么你就写出来吧。你写出来了之后，你就写在你的那个纸张里面。等一下呢，老师需要用到。然后奖励一下你自己，你可以写多少个kata kerja。等一下老师要问一问哈。Okay, apa dia object? O, apa dia? Object, apa maksud? Apa maksud object? Object ialah benda atau orang juga boleh. Okay, apa dia benda? Bagi contoh, cikgu bagi contoh ya. Ha, object 呢其实呢是东西或者是人物。就是那个kata kerja接下去他要做的东西接下去的一个部分 object。比如说刚才老师给你们的状动 makan 是动词对不对？那么你要makan什么？makan什么？今天刚才你们今天是15号华人同学哈，对不对？是15，今天是 Chapo May。那么刚才下午的时候，爸爸妈妈准备了什么东西给你吃？可能有人吃鸡腿，可能有人吃鱼。所以刚才你是吃什么？makan apa？makan ikan。那么那个 ikan 呢，其实就是 object。那个 ikan 就是 object。OK， tadi yang cikgu bagi contoh。Makan ialah kata kerja kan? Objek ialah benda atau orang yang untuk penerangan seterusnya. Sebab itu, kalau kamu makan apa? Makan mi goreng. Makan ikan. Bermaksud objek itu adalah tentang benda yang berkaitan dengan kata kerja dia. Okay? Itu objek. Saya harap kamu pun dapat.Kalau yang kedua, contoh yang kedua, minum. 刚才老师给minum. Okay, kamu minum apa? Su. Minum air. Minum teh. Boleh? Sebab itu, dia adalah objek dia. Okay? Boleh ikut? Okay. Yang akhir sekali ialah P. Perluasan.Apa maksud berluasan? 这个其实如果用华语来讲就是扩展你的句子。
Okay, belasan bermaksud kamu kena menerang. Kamu buat tingkah laku itu di mana? 看到那个 sama di mana? 在哪里? Bila? 几时? Untuk apa? 为了什么? Dan sebagainya. 这个是本瓦散，它会让你的句子呢更加的长。所以最初一二三年级的同学，可能你可以做的造句可能只是 SKO，OK？ 你可能只是从 SKO 而已。但是呢，啊，四五六的大哥哥大姐姐，可能你就可以做 SKOP。 Boleh? OK. Untuk adik-adik tahun 1 hingga tahun 3, kamu boleh cuba bina ayat guna SKO. Tapi abang-abang, kakak-kakak tahun 4, 5, 6, kamu boleh cuba dengan SKOP. Okey, sekarang cikgu nak terangkan bagaimana kita sambungkan SKOP menjadi satu ayat mudah. Okey. Tengok contoh, tengok carta ini. Okey, tengok jadual ni ya, cikgu yang buat jadual ni ya. Senang. Tengok S di sebelah kiri. Kata S mah, tengok ke se S. 老师给的例子. Tengok contoh yang cikgu bagi. Okey. Contoh yang cikgu bagi ialah li, li. Itu ialah subjek. Okay. K yang cikgu dapat ialah membaca. Cikgu bagi membaca. Itu adalah kata kerja. O ialah apa? Dia membaca apa objek? Buku. Okay. Dia membaca buku di mana? Di bilik darjah pagi tadi. Di bilik darjah pagi tadi. Dia akan jadi ayat lengkap. Lily membaca buku di bilik darjah pagi tadi. Itu sudah jadi satu ayat yang lengkap. Okey. Kamu boleh bertukar untuk saya. Okey. Kamu cuba tukar dan boleh semak nanti bagi cikgu baca. Cikgu akan semak lah. Contohnya, cikgu boleh tukar Lily membaca buku cerita di bilik darjah pagi tadi. Okey, 做第二种句子，第二个句子了，对不对？来，我们可以再做第三个吗？ Lily membaca buku size di bilik darjah pagi tadi. 你看，老师可以做三个句子了，对不对？好了，那个是老师换 object. Okey. Cikgu tukar objek. Kalau terbaliknya, cikgu nak tukar subjek. S di depan. Subjek siapa? Cikgu boleh tukar jadi ayah, datuk, nenek. Okey, contohnya cikgu bagi satu ayat contoh. Datuk membaca buku di bilik darjah pagi tadi. Boleh datuk di bilik darjah tak? Eh, boleh juga. 可以的哦，公公可以在比利达家读书嘛？可以啊，那个达多如果是个活到老学到老的老人家，在大学里面读书，他也可以 boleh membaca buku di bilik darjah. 也可能你的达多是一个 guru besar， 所以呢，他也是可以 membaca buku di bilik darjah pagi tadi. 我们是 bergantung 你的老师要求你是怎样指的。 去要你做什么状况的句子 ？OK， 这是老师的解释，希望你们明白哈。OK， 好，现在老师呢要你们想一想，用你的脑袋，我讲了这么久，你想一想你的脑袋，用你的脑袋转一转一下。OK， sekarang cikgu nak meminjam kamu semua punya kecerdikan。OK。 所有的小小的聪明的孩子 tolong cikgu fikirkan apa yang saya paparkan. Okey, itu perkataan saya berasa semua adik-adik pun faham kan? 我相信所有的同学呢，你们呢都
会这个字了哈，一到六年级会吗？好，阿哈姆达不该答应你。门主记，门主记 ，OK。我们来进行一个松邦沙兰好吗？就是同学们，你想看我这个门主记是喜喜哈喜，那么喜的话，它后面你可以喜什么东西啊？你在你的家里有喜过什么东西在后面？Apa yang kamu boleh mencuci? Benda apa yang boleh kamu cuci? Boleh bagi saya contoh? Okay, boleh? Tunggu jap, cikgu tunggu jap. Okay. Harap-harap.Berapa saat sudah dapat kan? Adik sudah dapat semua kan? Okay. Cikgu pun ada 5 contoh. Kamu tengok apa yang cikgu paparkan ya. Okay. 1. Mencuci kasut. Kasut. Okay. Kasut. Untuk budak 1 hingga 3 kasut faham ya? 鞋子哈。OK, 鞋子我们可以洗鞋子吗可以吗可以哈。OK, 中途yang kedua, 结果 bagi object, 当案 OK, 你的手当案 T-A-N-G-A-N, 你的手。中途yang ketiga, 结果 bagi, 巴住啊，衣服哦，老师今天穿红衣，因为今天是新年。Hari ini cikgu pakai merah-merah. Kerana hari ini tahun baru Cina juga. Walaupun hari yang terakhir, cikgu pakai baju merah juga. Untuk jumpa kamu semua. Okay. Yang keempat. Kereta. Kereta. Saya rasa rumah kamu memang semua memiliki kereta kan? Memiliki kereta kan?我看家里，你们的家里应该每个人都有几啊、车咯。Yang terakhir, basikal, basikal. OK, 小朋友们，这几样东西是不是都时常在你们课文中、课本中听到老师的，在老师的口中都有听过啊？阿弟阿弟，contoh-contoh objek yang saya bagi ini semua benar.Dengar? Okey. Kalau nak berlatih kamu sendiri pandai membina ayat, kamu boleh buat seperti cikgu. 如果你要好很会写你的会冲会写这个句子的话，你先学老师这样子，中间写出了你的 kata kerja. Okey, di tengah-tengah tulis kata kerja. Lepas tu, 过后tulis contoh-contoh apa yang kamu boleh gunakan.Apa yang kamu boleh gunakan selepas perkataan kata kerja ini. 这样呢你就会啊你再去想一下我这个动词后面可以加什么字眼。洗我可以洗什么平时在家里你都有洗东西对不对所以你看老师刚才给的这个转到这五个其实都是你的生活上时常看到的。Baju, basikal, kereta, kasut, 档案。所以你看你已经找到了句子的一个中心点在那边了。然后呢老师这个是句子吗哎不是。Adakah ini ialah ayat? 哎不干呢。不干 ayat, ini hanya frasa pendek。啊这里还不是句子啊这个只是我们的短语就是我们做到一半了。我们还差什么刚才老师跟你讲 ,SKOP, 对吗SKOP, 现在我找了 K, 我找了 O, 结果是在 dapat K, kata kerja, 结果是在 dapat object, baju, tangan, kasut, kereta, basikal, betul? Sekarang kita nak, 结果nak cari apa? Kita nak cari apa? Kita nak cari subject, subject yang paling di depan sekali, 我们就要找出最前边的主语, siapa, subject, 所以谁会洗鞋子的Adik kamu kan? Adik-adik semua kan? Akan mencuci kasut kan? 是不是你们呢所以你可以换成 adik 吗
你们有阿邦吗？有嘎嘎吗？嘿，那么你找到 subject 了没有？阿弟、阿邦、嘎嘎，对吧？好，那么呢，到了答案了，谁会去洗手啊？你自己呀、啊，啥呀？给啥呀？啥呀？门出去，答案有啥呀哦。但是呢，还有其他人吗？我不要只整天都是沙哑的哦。我们还有谁？小伯阿甘门出去档案，布达布达，穆瑞穆瑞阿甘门出去档案干。kamu bila kamu pergi sebelum kamu makan, kamu akan mencuci tangan, kamu akan nampak kawan-kawan kamu mencuci tangan kan? 那么你会看到你的朋友还没有吃早餐之前会洗手，那么他们有没有名字啊？哎，有名字哈、哦。好。谁会mencuci baju? Siapa akan mencuci baju? Siapa? Ibu? Ayah? Nenek? Kakak? Tema? Ah, kamu semua ada dapat subjek ini. Lepas tu basika. Mencuci basika. Siapa akan mencuci basika? Siapa? Yang mencuci basika mestilah...Adik ke, abang ke, kakak ke juga. Tapi, kamu ada tak? Ada juga kan? Haa. Lepas tu akhir sekali, mencuci kereta. Mencuci kereta. Siapa akan mencuci kereta? Adik, fikirkan siapa akan mencuci kereta. Sui hui si ce da? Ayah, abang, kakak. Encik Ali.Yang duduk di sebelah, yang tinggal di sebelah rumah cikgu. Okay? 住在我家隔壁的邻居。Encik Ali. 那如果是你们adik-adik panggil, Pakcik Ali. Ha, nampak tak? Okay, bila kamu sudah dapat subjek, tengok kamu sudah dapat ayat mudah. Nombor satu, kita tengok kasut ya. Okay. Contohnya tadi cikgu ada bagi banyak subjek. Adik, abang. Okay? Okay.Sekarang cikgu nak kamu boleh bina ayat. Contohnya, abang mencuci kasut. Kakak mencuci tangan. Ibu mencuci baju. Adik mencuci basikal. Bapa mencuci kereta. Cikgu sudah dapat 5 ayat.Berdasarkan kata kerja mencuci. 看到没有？我只是从一个动词，我就可以做了五个句子出来。如果你要让自己很容易的造出句子的话，你可以尝试用老师这个方法，先把动词kata kerja放在中间，然后呢就画箭头，写出了它其他 object 出来，什么东西你可以做什么。mencuci 什么，写完出来，那么你就可以做成了一个 frasa pendek 一个短语，然后前面再加上主语的话，你就会做到一个 ayat mudah， boleh？ OK， tengok contoh yang cikgu bagi ya。OK， kata kerja mencuci， tengok cikgu bina ayat apa？ S， cikgu bagi apa？ Cikgu suka emak， kerana cikgu emak juga。K O P, okay, tengok ah, S, ialah apa? Emak saya, emak saya. Okay, lepas tu, okay, emak.Saya. Nampak tak cikgu bagi emak ataupun saya. Itulah subjek yang cikgu bagi. Emak, saya. Kata kerja yang cikgu bagi tadi mencuci. Okey. Objek yang cikgu bagi ialah kasut. Kasut. Okey.Setiap hari satu itu adalah penerangan. Setiap hari Sabtu ataupun setiap hari Minggu. Itu cikgu yang bagi.
Setiap hari Sabtu, setiap hari Minggu. Ha, nampak? Okey, itu ialah perluasan. Sebenarnya, itu ada perluasan lah. Itulah cikgu bagi adalah bina. Dalam itu P, dalam P ini, adik-adik kamu boleh tak semestinya ikut cikgu setiap hari Sabtu. Kamu boleh guna di mana. Contohnya di bilik air, di halaman rumah pun boleh. Okey? Boleh tak? Itu adalah penerangan cikgu. Boleh ikut? Okey. Lepas tu, sebelum cikgu nak teruskan, cikgu minta tolong kepada kamu semua ya. Okey, ini contoh cikgu bagi. Okey. Tengok-tengok apa yang cikgu bagi ya. Okey. Cikgu sudah lengkapkan jadual di bawah. Kata kerja mencuci. Okey. Okey, tengok. Cikgu sudah sediakan dalam jadual. Satu, subjek abang. Tengok. Cikgu sudah tukar ya. Abang. Yang kata kerja K cikgu bagi adalah mencuci. Okey. Objek yang cikgu guna, kasut sekolah. Kasut sekolah. Perluasan ialah setiap hari Sabtu. Okey. Ayat lengkap cikgu yang apa? Adik sendiri baca. Abang mencuci kasut sekolah setiap hari Sabtu. Betul tak ayat macam ni? Dia akan jadi ayat seperti ini. Abang mencuci kasut sekolah setiap hari. Boleh? Setiap hari Sabtu. Maaf ya, cikgu kekurangan satu ayat. Okay, so you just 把这个句子呢，就把它连接起来。你看，你的 S 是 abang， K 是 mencuci， object 是 kasut sekolah。 Perluasan 是每个星期六，所以你把这四个加起来，它就是一个 ayat lengkap. Very good， 可以吗，小朋友们？啊，希望你们明白哈。 OK， 好，接下去呢，老师想麻烦你们了，帮我一个忙。 Okey, cikgu minta pertolongan daripada kamu semua. Okey, cikgu nak minta pertolongan daripada kamu semua. Buat apa? Banner ayat lengkap menggunakan kata kerja yang cikgu bagi. Okey, berikan. Boleh? Okey, kamu semua tengok ya. Tengok gambar yang cikgu sediakan ini. Slide yang cikgu sediakan. Ya kan? Saya minta kamu siapkan bagi kamu sendiri. Bukan bagi cikgu ya, bagi kamu sendiri. Okey. Nampak satu? Ha, satu akak-akak yang cantik. Kedua, Amin yang handsome, kacak. Yang ketiga, okey. Yang ketiga ialah siapa? Ali yang sangat sehat. Dan Cikgu Wong yang suka membaca. Okey. Boleh kamu lengkapkan ayat ini? Boleh? Boleh banner ayat ini tak? Ha. Okey. Cikgu nak minta kamu banner ayat lengkap menggunakan kata kerja yang cikgu berikan. Satu, makan. Memang bagi kamu semua, saya rasa semua pun faham apa maksud makan. Okey, tengok gambar kakak itu, tengok gadis yang cantik itu. Kamu tak semestinya guna subjek yang cikgu bagikan ya. Kamu sendiri fikir. Yang kedua, ialah seorang lelaki senang. Perkataan apa? Seorang lelaki. Dia sedang buat apa? Di mana? Okey. Yang ketiga, siapa dia? Buat apa?
Yang keempat sama. Siapakah dia? Buat apa dia? Tapi cikgu sudah bagi kata kerja. 我给了你们 那个动词好了，我小朋友。 那么你们第一个先讲做啊。 Disebabkan cikgu sudah sediakan semua kata kerja, adik-adik fikir apa objek, apa subjek yang kamu kena tambah untuk dia dan juga perluasan. Fikirkan cara yang cikgu kata SKOP. Fikirkan susunan yang cikgu bagikan tadi SKOP. Okay? Cikgu sudah bagi K. Sekarang adik fikir SOP untuk ayat pertama, kedua, ketiga, keempat. Boleh? Okay. Kita tengok kakak dulu ya. Tengok kakak, ini kakak. Cikgu kalau tak nak guna kakak, apa subjek yang boleh bagi? Ha, contohnya, bagilah saya sendiri, Cikgu Wong. Okay, subjek yang saya guna, Cikgu Wong. Subjek yang saya nak guna ialah Cikgu Wong. Okay. Kamu fikir sekejap ya. Cikgu nak minum air sekejap. Okay. Nanti kita jumpa lagi ya. Cikgu rehat sekejap. Okay. Kamu fikir untuk cikgu untuk empat ayat ini. Hello, cikgu Wong. Ya, kamu boleh pergi berehat sekejap. Rehat sekejap. Okay. 你可以去喝一口水啊，老师。来，同学们休息时间，来做做运动，伸展伸展懒腰。OK，有没有？啊，有进步，有没有很酸痛啊？你们伸展懒腰了没有？有没有伸展懒腰呢 ？OK， 同学们有吗？有人在吗？看一下。哎，对的，有。OK， 现在开始已经是伸。 可以做伸展运动了，来，在这伸展运动的时候 ，OK， 你可以怎样啊？摆摆你的头，摆摆你的头，还有呢，来看一下我们的这个啊，这个是我们的 STEAM 尝鲜课，要做什么呢？这个是要做一个小小的 STEAM 成绩这样子的哦，它叫涂层小小能手，哇，它是一个包裹。 OK， 这个包裹呢寄到你家，然后有老师在线上用 STEAM 的方式教你怎样把它给完成。整个课堂呢是非常有趣的。那天你没有看到 Mika 老师上课的情形吗？就是那样子的情形，好好玩哦，有问有答，然后小朋友们可以亲手去做很多小实验，然后可以亲手去把一个小小 OK 能手涂层小小的人手呢，给创造出来 ，OK， 来赶快可以报名参加咯，这个 STEAM 的课程 ，OK， 它是98元的 ，OK， 98元呢是包括了它的 material， 它的教材，它的那个素材包一个，然后还有 postage 去到你的家的话，就是在98元里面已经包。 包完了 ，OK， 包括在内了。如果你是 Friend In 的粉丝，你已经注册 Friend In 的话，好， 88元而已，88元而已，88元而已哦。所以赶快，赶快， 88元就可以拿到这个素材包呢，然后可以上课一个半小时，然后呢还可以 Free Postage 哦。如果呢你在那个桥 ，OK， 搭桥的那个比赛当中，你是优胜者的话呢，哇，我们还有 Rebate。 10块钱给你们哦 ，OK， 会 rebate 会10块钱给你们哦 ，OK， 这个里面有10个时间表的，你们可以去选择时间表啊，那时间表的话可以有一个日期可以选择，你不一定是在这个短期间内，你可以在后面你觉得得空的时候，你没有空闲的时候，你就可以参加了。丁音轩 ，OK， 啊，你最近很忙哈。 如果你过后你可以选其他时间了，因为它有好几个时间让你们去选择的。小朋友们有没有做运动啊？有没有伸展运动？有没有做伸展运动啊？
小六是谁啊？小六是谁呢？哈，好啦，小六是谁啊？刚刚老师说，老师还有一个，这一个对不对？哈哈，猜灯谜的，猜灯谜。我还有一个是在我的小扭扭，OK，我还有一个是在我的小扭扭那一边，小扭扭那边，它还有一个谜语，要不要猜？要不要猜？要不要猜？OK，要不要猜？它有一个谜语，要不要猜？要猜的话，老师就读给你们听，那个谜语是什么哦？啊，有做运动是 very good。我看到丁一轩说有在做运动，可爱嘞，OK，所以这个呢，它的谜语，我们猜谜语哈，来猜到一题，好，红色蝴蝶结永远不来迟，听好了呀，它的含义里面的寓意是什么？红色蝴蝶结永远不来迟啊，要打一位 Dinner Books 的人物，你们猜猜他是谁？哈哈哈哈，红色蝴蝶结永远不来迟。啊，是谁来的？啊，永不来迟啊，是谁来的？是谁来的？你们猜猜，是在《Dinner Book》里面的一位人物哦。啊，不来迟，什么东西是不来迟呢？有没有人猜得到呢？有的话在 Chat Box 告诉老师，在你做运动的单额就可以动动你的脑。啊，红色蝴蝶结哦，哎，这边有红色蝴蝶结没？哈哈哈哈哈！耶，姗姗来迟，但是我们的姗姗姐姐是没有来迟的，对不对？从来没有迟到过，我们姗姗姐姐从来没有迟到过。对了，红色的蝴蝶结上面绑着红色蝴蝶结嘛，对不对？啊，永远不来迟，姗姗来迟，她一点都不来迟。啊耶，好棒，好棒，好棒！啊，待会如果还有时间的话，再给你们玩，OK，再给你们玩一套我们的那个谜语哇，今天可以猜灯谜了，太棒了，OK，好，来，我们现在运动完了，我们精力充沛，我们再继续上课，OK，我们继续上课哦，来，我们请我们的 Jack Wong 再次出来为我们授课哦，我们的 Jack Wong 来了吗？看一下，Hello Jack 来了，Wong。哦，欢迎来啊！我们把平台再次交给您喽。好啊，我知道有些同学呢，可能你会觉得，哎呦，下午了，还有我上课，好辛苦，好辛苦了，对不对？好，没关系啦，我们就坚持坚持，再来半个小时，老师跟你们谈一谈。那么这几个，哎呀，在你休息的时候，可能在你脑袋里面，尤其是四五六的大哥哥、大姐姐，我很喜欢叫，我在教书的时候，我们喜欢叫你们大哥哥、大姐姐，因为你们已经四五六年级了，OK？ 来呢，刚说的，我们都不大样，大伙把你们呢，没忙接故事来录什么？哥哥、阿旺，哎，刚说没忙班的，等我，4大哥哥这都没忙班的，我们都刚说什么干？OK？Bagi adik tahun 1 dengan 3 tak apa. Banner ayat mudah. Memang ayat mudah. Kamu hanya boleh membanner ayat untuk SKO pun tak apa. Okay? 对于那些一二三年级的，只要你做得到 SKO，你已经是很棒很棒了。那么四五六的同大哥哥大姐姐，请你做 SKOP，可以吗？OK，我们来看第一句，马干。刚才老师已经讲了，马干什么？马干纳西，马干啊，老师给那个是马干纳西还是马干什么？OK，你看好来哦，老师给你看你马干什么好？你想一想啊，马干什么？杰古翁马干什么？就好像你猜一猜，刚才杰古翁马干阿伯，都出不得个，打的杰古翁马干阿伯，gunakan untuk banner ayat。Yang kedua, tengok。Ke budak lelaki yang kacak itu. Dia lukis. Kata kerja melukis. Okay? Dia melukis apa? Adik-adik semua pergi tengok dia melukis apa. Dia cai画什么? Ni sian-sian siap. Xuexiao lao si hui jiao ni hua semo. Bayangkan dalam sekolah, guru seni kamu akan bagi kamu semua melukis apa? Pokemon? Hayo shui? Pokemon ke, Superman ke, Iron Man ke, saya pun tak tahu. Atau Doraemon ke, atau binatang, bunga, pemandangan, orang. Itulah objek. Orang, cikgu sudah bagi. Subjek, cikgu sudah bagi. Nampak tak? Saya dah bagi subjek ke ni dah buat. Okay. Yang ketiga, tengok dia main apa. Tengok apa yang cikgu bagi. Dia main apa?
Main. Ha, fikir. Itu baru perkataan. Lepas tu yang keempat, membaca. Budai itu membaca apa? Ha, cuba. Dalam, saya ingat dalam kamu punya fikiran sudah ada ayat lengkap. Tak payah susah payah untuk abang tahun 4, tahun 5, tahun 6. Saya rasa kamu sudah semua pandai untuk ayat ini. Sekarang cikgu paparkan contoh ayat saya. Boleh tak? Okay. Tengok ada banyak SKOP yo. Cikgu tulis banyak SKOP. Apalah cikgu wong ini? Okay, tengok ya. Tengok ya. Ayat pertama. Tadi kamu tengok siapa yang makan. Ada seorang kakak makan. Sebab itu subjek saya cikgu guna kakak. Okay. Makan apa? Sarapan. Okay. Sarapan. Dengan gembira. 我这里写的什么呢? 姐姐吃 sarapan 是什么意思? Sarapan 是早餐. Sarapan 是早餐. 刚才你刚刚看那个图吗? 那个姐姐吃得好开心. 所以我的本罗散, 我的扩展句子呢, 我就用 dengan gembira. Dengan gembira. 所以你看我整个 ayat, 我的 S 是kakak, K 是makan, sarapan 是 O, dengan gembira 是 P. 这个是我的句子. 可能你们的句子就跟我们不一样. Mungkin ayat-ayat yang kamu tidak sama dan berbeza dengan cikgu. Mungkin kamu tak tulis kakak, kamu tulis adik. Kamu mungkin akan tulis Sally. Mungkin kamu akan tulis Lily ataupun ibu. Okay, makan mesti sudah guna kata kerja itu. Tapi sarapan itu boleh tukar. Tukar jadi apa? Makan tengah hari. Makan nasi goreng. Okay. Dengan gembira, 很开心的吃. 你看还在笑吗? 对不对? Dengan gembira. 但是如果你讲, 结果 saya tak nak gunakan perkataan dengan gembira. Boleh tak? Saya tak nak guna dengan gembira. Saya nak tukar. Tukar apa? Dengan kabu dan sudu. 刚才老师给你看那个图, 它是用叉跟汤匙. 所以你可以放 dengan kabu dan sudu. 哎, 也是可以的. 所以就看你自己做的 ayat. OK? Untuk ayat yang kedua. Ha, adik melukis gambar. 然后我的本罗山, 我用 gambar binatang. 看到没有? 我给了你 kata kerja 了, 动词了. 那么你就第一个就是想, 哎, object 是什么? 我要画什么? 哎, 我要画图画. OK, 画什么图画呢? 诶,比那当. Sebab itu, ayat 它就后面就有 melukis apa? Melukis apa? Melukis gambar. Gambar apa? 比那当. Gambar 比那当. OK, saya sudah dapat frasa pendek. Betul? 我已经得到了短语. OK, 是谁在画图画? Siapa yang buat? Siapa yang buat? Adik. Cikgu yang, contoh yang cikgu bagi ialah adik. Sebab itu, jadi ayat lengkap, adik melukis gambar binatang. Adik melukis gambar binatang. Faham? Okay. Mungkin adik-adik yang lain, kamu berbeza dengan cikgu. Kamu mungkin tak suka guna adik. Kamu mungkin nak guna nama sendiri. Nama sendiri ada apa nama? Wen Jie. Okay, itu nama kamu. Okay, mungkin nama adik-adik lah. Ha? Wen Jie melukis gambar. Melukis gambar apa? Melukis gambar tumbuh-tumbuhan. Kerana semasa sains, mungkin cikgu nak kamu lukis daun ke, lukis pokok bunga ke, kan? Lepas tu, boleh perluasan lagi tak? Mungkin kamu akan tanya, cikgu, gambar binatang sebenarnya objek. Itu binatang bukan perluasan. Oh, mungkin kamu akan tertanya macam ni, betul tak? 是不是有些同学会觉得, 诶, 老师, 你刚才所讲的 subject, 对, 是 adik, kata kerja 是 melukis, object 是 gambar, 那个 binatang 可能可以算是 perluasan 吗? 为什么不是 gambar binatang 两个是 object 呢?
那么本轮上我可以放其他的吗？诶，可以哦，可以哦，我可以变成什么？阿德马鲁基斯甘巴比纳当，对，那个甘巴比纳当可能你可以来做 object。那么本轮上是在哪里？本轮上我可以放什么？本轮上 di bilik dia， 阿德马鲁基斯甘巴比纳当 di bilik dia。Adik melukis gambar binatang di bilik tidurnya. OK 的，其实我也可以做那个本罗山啊。啊，我在哪里画图画？弟弟在哪里画图画？在书房啦、啊。bilik bacaan， 在他自己的睡房。bilik tidur 都可以。Ataupun adik melukis gambar binatang di dewan， 他在礼堂画图画，为什么？ Kerana mengapa？ Kamu akan ajakku mana boleh tulis di dewan？ Eh boleh adik semua， dia kalau dia melukis di dewan bermaksud mungkin masa itu dia menyertai berdandingan melukis， 可能他正在是参加画画比赛，所以我可以讲他是在 dewan 那边画。OK， lepas tu ayat ketiga， ayat ketiga， OK， ayat ketiga ialah Ali main bola di padang， adik main bola di padang， OK， senang main bola kerana cikgu sudah ada objek di sana， kamu sudah nampak kan。 OK， untuk ayat yang seterusnya，Lily membaca buku pada masa lapang. Lily membaca buku pada masa lapang. Okay, subject Lily. Kata kerja membaca. Objek dia apa? Dia membaca apa? Dia membaca buku. Bila dia baca? Pada masa lapang.他空闲的时候，他会去读书，他会去阅读。OK， 这个是个很简单，好，这些就是简单的 ayat muda。Tengok， senang dapat tak？ Kalau nak bina ayat muda memang senang。Kalau adik sudah tahu apa kata kerja yang kamu guna， kamu langkah kedua fikirkan apa yang saya buat， kata kerja itu buat apa untuk dapat objek。Lepas tu, fikirkan S sebelah kiri. Siapa yang buat tinggal laku itu? 谁在做这个动作？哈，你就会先把简单的句子写出来。Kamu akan dapat SKO. Kakak makan serapan. Adik melukis gambar. Ali main bola. Lili membaca buku. 然后然后呢，怎样去做那个扩展句子，后面的扩展句子，哎，那个是本罗善，那么你就要开始可以用老师一开始介绍的 di mana， 你可以用地方。contohnya 第一题， kakak makan sarapan di ruang makan， 我可以换成这样子，对不对？姐姐在哪里？饭厅那边吃早餐啊。我也可以，我未必要说 dengan gembira， dengan gembira 是讲 perasaan， 都可以，地方 perasaan， 时间都可以。我再换成 kakak makan sarapan pada pukul 7 pagi， kakak makan sarapan pada pukul 7 pagi， 我把它换成时间，就是姐姐七点吃早餐，我也可以有这样子的句子。Okay， untuk ayat kedua， 我又怎样去扩展呢？如果你们说老师我只会 SKO， 后面可以改吗？可以呀。Adik melukis gambar binatang untuk kawannya。哎，弟弟画图画给他的朋友。Adik melukis gambar untuk kawannya， 那个是 perluasan， itu khas untuk tahun adik-adik tahun 4, 5, 6。OK， 出不能啊呀，可能呢，卡姆不如独立阿亚勒贝潘家。卡拉一股卡拉马西阿的 UPSR， 一度巴哈根 A， 运动贝纳阿亚。卡姆不如
mendapatkan ayat kamu berkataan sekurang-kurangnya 9 perkataan untuk membina ayat untuk sekolah kebangsaan. Okay? 对于那些十五六同学，如果你们将要参与 UPSR 考试的话，那么你们的本文呢就要扩展的比较长，至少要有9个字哈。所以呢，希望你们注意一下哈。现在老师讲的也有关于一二三年级小朋友，先做简短的。那么你们也要学习怎样去扩展。我是用 sebab 跟你们讲啊，而是时间。 Okay, untuk ayat ketiga. Ali main bola di padang. Okay, kalau cikgu tak nak di padang perluasan itu, saya guna apa? Ali main bola dengan kawan-kawannya. Ali dengan tada penyo wan. Kena miau, naga perluasan okay kai. Ali main bola dengan kawan-kawannya. 又是一个不同的句子啊。我第一个句子。 Contoh ayat pertama ialah Ali main bola di padang. Yang kedua, Ali main bola dengan kawan-kawannya. Nampak tak cikgu boleh bina banyak ayat kalau saya ikut SKOP. Okay. Ataupun Ali main bola pada setiap petang. Ali main bola pada setiap petang. 就是 Ali 每个下午都 去踢球，看到吗 ？OK， 来 ，soalan yang keempat. Lili membaca buku pada masa lapang. Kalau saya perluasan untuk cikgu, saya tak nak pada masa lapang. Anak murid saya selalu kata, cikgu saya nak ikut saya sendiri ya, tak nak ikut cikgu ya. 啊，我很喜欢他们这样子。我的学生有时候跟我讲，老师，我不要跟你可以吗？我用我句子可以吗？ 哎，很好的，我很喜欢的，所以呢，他们就变了很多句子给我了。 Mereka kan berubah, membina banyak ayat baru bagi saya. Lili membaca buku di bilik bacaan. Lili membaca buku di perpustakaan. Itu untuk tempat. Lili membaca buku pada masa lapang. Itu cikgu yang bagi. Ataupun Lili membaca buku yang dia sukai, boleh juga. Kita boleh bina berbeza-beza ayat. Kan? Faham? Okay. Sekarang, cikgu. Nah, kamu tengok satu gambar. Okay, ya? Nah, ini gambar dia. Tahun baru Cina kan? Ini tahun baru Cina. Cikgu suka tahun baru Cina. Saya tak tahu yang lain. Adik-adik, kamu suka atau tidak? Kamu semua akan terima angpau kan? Tengok, setahun ini mungkin berbeza kerana COVID-19, kita MCO ke atau EMCO atau CMCO di seluruh Malaysia. Sebab itu, mungkinnya kemungkinan besar, bukan mungkinlah, kemungkinan besar gambar yang saya tunjukkan ini kamu tak nampaklah pada tahun ini. Tetapi tengok tingkah laku ini, kamu benar tengok kan, kamu ada main kan. Saya rasa mungkin ayah kamu ada main dengan kamu atau ayah akan bermain bersama-sama dengan kamu. Betul? Dan untuk dua ni, cikgu tak nak sebut dia punya subjek ya, nanti nak bina ayat. Okey. Kamu boleh nampak tak? Okey, tengok rumah ni, mungkin rumah kamu pun ada kantung apa ni? Tanglung kan? Ini ada pokok. Okey. Macam mana kita bina ayat? Okey, langkah pertama cari kata kerja. Lepas cari kata kerja, carilah objek dia. Lepas dapat kata kerja, cari objek dia. Okey. Untuk murid tahun 456, kalau kamu masih belum menduduki peperiksaan UPSR, satu
satu perkara yang sangat penting untuk kamu ingatkan. Bila kamu ternampak gambar seperti ini, tolong bulatkan yang mana ada kata kerja. Bulatkan kata kerja dia. Lepas tu, kamu tuliskan kata kerja dia di sebelah gambar dia. Contohnya seperti cikgu. Saya rasa dalam fikiran kamu sudah ada muncul banyak perkataan kan? 我相信呢，很多同学啊，可能脑袋已经在想到了很多动词 kata kerja 了，对不对？应该很快你们想到了，因为这个是你们很熟悉的画面。好，看看老师给你们的转动。OK， 小朋友们，你们有看到老师这个转动吗？ 有吗？ OK， 诶，这个是老师给你们的转动哈，看得到吗？哈，希望你们都有做到这个，这个就是老师给的 kategori。看到吗？我们先去看第一个，老师一下子就写完给你们了。第一个是什么 ？Bermain mercun，Bermain mercun，看到小孩子在什么？ 在玩，它的 kategori 就是 bermain，mercun 是它的 object， 看到没有？当你一找到它的 kategori 的时候，你的脑袋就去想什么 object，mercun 什么东西可以玩，玩什么 ？Apa yang saya boleh main，mercun，OK？ Untuk yang ini， 哈， ini apa？ 哎， ini adalah apa pertunjukan ini？ Tarian singa。 Tarian singa. Okey, dia buat apa? Mereka buat apa? Menyembahkan. Menyembahkan. Menyembahkan 的意思呢,就是表演. Ah,表演. 这里我们用表演来解释. Biaoyan, 舞狮. So, apa yang kamu ada? Perkataan kata kerja, menyembahkan. Menyembahkan apa? Tarian singa. Okey. Yang ketiga, meletakkan kereta. Meletakkan kereta. Itulah contoh yang cikgu bagi. Nampak kereta ini tak? Dia ada kereta. Ha, fang. Kata kerja, meletakkan. Meletakkan? Meletakkan apa? Kereta lah. Okay, objek dia. Ha, ini mungkin kamu susah nak baca kan? Okay, apa yang cikgu bagi ialah ini? Tanglong. Kata kerja yang cikgu bagi, menggantungkan tanglong. Menggantungkan tanglong. Okay? Itu ialah kata kerja dia dengan objek dia. Boleh ikut? Okay, yang akhir sekali. Ha, kata kerja yang cikgu boleh bagi, memakai. Memakai. Memakai apa? Memakai sechuan, siapa penyok? Memakai sechuan. 穿什么? 穿新衣, baju baru. Baju baru. 看到吗? OK. 就这样子, 老师找出了 frasa pendek 了, 因为它有 kata kerja, 它有 object. 所以呢, 你找到了之后, 那么你是不是很容易可以做造句啊? Yeah. 我就把它写出来给大家看了啊。 Okay, cikgu sudah sediakan. Okay, bagi kamu semua ya. Cikgu sudah sediakan sumber bagi kamu semua. Okay, kata kerja cikgu sudah sediakan. Boleh ikut tak? Boleh? Nampak apa yang cikgu sediakan? Ha? Boleh tak? Satu. Pemain mercun, bunga api. Lepas tu, yang lain, kita boleh bermain mercun. Mercun je si naga pautu, kan, lausir kita naga, zaupian, ichuan da. Bunga api je si yen hua. Jadi, jika lausir kita naga singa sensi ni. Diaga na, untuk yang kedua, contoh yang kedua, menyembahkan tarian singa. Menyembahkan tarian singa. Yang ketiga, meletakkan kereta.
meletakkan kereta. Yang keempat, menggantungkan tanglong. Menggantungkan tanglong. Okay. Yang terakhir ialah memakai baju. Memakai baju baru. Boleh? Memakai baju baru. Boleh ikut? Lepas tu, selepas kamu dapat frasa-frasa pendek ini, macam mana kita akan jadikan ayat lengkap? Bolehkah kamu buat? Okey. Boleh tak? Yang cikgu boleh bagi ialah siapa yang bermain mercun? Adiklah. Adik, apa nama adik? Ni jauh semua minta. Ni jauh sini minta culai. Mei-mei bermain mercun. Beluasannya, ada pi fang sama. Dengan kakak, dengan adiknya. Okey ma? Ha, 我的 S, Mei-mei. 他的 kata kerja bermain. Objek se mercun. 他跟谁玩? 旁边有个小孩子. 所以我放什么? Dengan adiknya. Okay? Yang kedua, menyempahkan tarian singa. Menyempahkan tarian singa. Okay. Menyempahkan se kata kerja. Tarian singa se objek. 谁 menyempahkan? 我不知道他名字哦，老师。 Cikgu saya tak tahu nama dia macam mana saya tulis. Tulis macam ni. Dua orang lelaki. Dua orang lelaki menyempahkan tarian singa. Zainali menyempahkan tarian singa. Di manakah dia menyempahkan tarian singa? Okay. Dia menyempahkan tarian singa di mana? Di halaman rumah saya. Di halaman rumah datuk saya. Di halaman rumah Mei-mei. Ayat sudah lengkap tak? Dua orang lelaki menyempahkan tarian singa di halaman rumah Mei-mei. Okay? Boleh? Okay, untuk ayat ketiga. Meletakkan kereta. Okay, siapa yang meletakkan kereta? Fikir. Abah, ayah lah. Sebab saya boleh tulis, ayah Mei-mei meletakkan kereta di mana? Zai nari? Ta fang nari kan? Ni kan nega tu. Di bawah pokok. Di bawah pokok. Okay. Yang keempat, menggantungkan tanglong. Siapa yang akan menggantungkan tanglong? Fikirkan subjek dia. Ni si siang isya, sui hui kua tenglong, sui siapa? S. Objek siapa? Sui ya? Ayah lah. Tu betul? Sui. Ayah Mei-mei menggantungkan tanglong. Zai nari? Ta gantungkan tanglong zai nari? Dia gantung tanglong di mana? Di sekeliling rumah. Ni kan tau makai naga tu, ji si zau wei tu kua le tenglong. Di sekeliling rumah. Ayat yang lengkap. Ayah Mei-mei menggantungkan tanglong di sekeliling rumah Mei-mei. Untuk yang seterusnya, memakai baju baru. Okey, kata kerja memakai baju baru singgi. Okey, subjek siapa yang pakai baju baru? Tadi gambar tu, Mei-mei dan adiknya. Betul tak? Sebab tu saya jadi Mei-mei dan adiknya memakai baju baru. Cikgu, perluasan? 老師, 後面的perluasannya怎樣做啊? Mei-mei dan adiknya memakai baju baru yang diberi oleh ibu. Mama 買的, 就是他們穿媽媽買回來的新衣. Okay? Boleh ikut tak? Yang diberi oleh ibu. 那个就是perluasan. 如果你说老师我不会做, 结果才达到不会了, terlalu panjang ayat itu untuk adik-adik tahun 1 hingga tahun 3. Tak apa. Mei-mei dan adiknya memakai baju baru dengan gembira. 很开心的穿新衣服. Okay? 好. Seterusnya, cikgu ada sediakan dua gambar. Saya sediakan dua gambar untuk kamu.
Okay, saya ada sediakan dua gambar untuk kamu. Satu gambar di mana? Ini saya sediakan dua gambar khas untuk budak kawan-kawan, adik-adik, kakak-kakak, abang-abang yang mungkin akan menduduki peperiksaan UPSR dan juga adik-adik nak tak nak pun nak tulis karangan. Okay, tengok gambar ini dan kamu sebagai ulang kaji, kamu boleh buat untuk untuk cikgu lah. Lepas tu kamu boleh tulis di bawah YouTube. Kalau cikgu boleh jawab soalan, cikgu akan jawab untuk kamu semua. Okay, yang saya harap ialah kamu kena buat sendirilah. Cikgu bagi gambar saja. Okay, ini adalah tempat. Okay, tempat. Tempat dia ialah tepi pantai. Tepi pantai. Hak, siap penyok. 我就准备了这个图画给你们，就是说呢，你们可以看看自己可以不可以做出一些 ayat 出来，OK？ 啊 ，ataupun ayah-ayah, ibu-ibu ada di sebelah pun boleh bagi galakan. Buat seberapa banyak ayat dari dalam gambar, berdasarkan gambar itu seberapa banyak lah. Okay, selepas kamu perhatikan semua apa yang ada dalam gambar itu. Okay. Seterusnya gambar yang kedua, cikgu akan bagikan, akan sediakan satu gambar lagi untuk kamu. Okay. Ha, ni pusat. Sebuah pusat asuhan. Mungkin dia ada pusat asuhan. Saya rasa kebanyakan kamu mungkin kamu ada benar beki bilik. Itu pusat asuhan kan? Ataupun semasa selepas kamu balik dari sekolah, mak dengan ayah kamu masih bekerja, kamu masih kena beki pusat asuhan kan? 我们有时候有些同学呢，他们放学过后，可能爸爸妈妈还在做，还没有回来接他们，他们会去一些中心，在那边有的吃有的休息的，对不对？托儿所中心啦，你们会在那边有这些 activity 啊，所以这个呢就是属于我要告诉你们的东西。OK， 可以吗？那么呢，小朋友。 untuk saya kau, ni mungkin kau lihat ini gambar, ada apa kerja? Tadi itu bergerak, pasti kau akan. Jadi, asuhan itu, kau mungkin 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 akan. Jadi, 这个 YouTube 下面你们问我啦，我的课就到这里为止啊，希望你们会明白老师教的东西。OK， saya tahu masa sudah sampai. Kamu pun nak rehat kan? OK， ini ya cikgu yang sediakan untuk hari ini. Kalau cikgu ada tersilap cakap apa, minta maaf ya dan terima kasih kepada semua kerana sudi mendengar hal sampai habis. 谢谢你们。如果老师有讲错话的话。 我向你们说声对不起，也谢谢你们耐心的听我讲完，谢谢。Christine 姐姐，我就把平台交回给你吗？谢谢你 ，terima kasih Jack哦，谢谢你再一次谢谢你，元宵节快乐哦。好，<笑>来同学们，来了来了，哎呦，老师看到了 ，OK， 来。 我们今天的事儿，来，事不宜迟，赶快领取今天的事儿，记得要大字母哦。哎，小朋友们，老师说过，如果你赶时间，可以静悄悄的离开哦。OK， 我们要跟老师说谢谢，让我们谢谢今天老师，我们这个真的很用心教我们写阿耶嘞。如果你 ban 了阿耶不好，改天你讲写作文呢？ 对不对啊？所以老师很用心的把知识教给我们，传授给我们，所以我们也要很耐心的去怎样学习。如果你真的是很赶时间，你可以先下线，OK，静悄悄的下线，然后去做你要做的东西哦，明白吗？
还有我要很感谢一些在线上的小朋友，你们真的很耐心啊，有听 Christine 老师说话，哦 ，Christine 老师觉得很开心哦。有些小朋友你们真的很懂事 ，OK， 很懂事，老师觉得很欣慰 ，OK 。这样子如果啊 ，Pun Ekling Pun Ekling， 如果你没有东西做，你嘛继续学习咯 ，OK， 如果你没有东西做的话，你就继续学习啊。记得我知道下个星期有一二年级的小朋友要开学了，对不对啊？然后在接下来的星期呢，就是我们的三四五六的小朋友就一起又再去学校了，要去学校上课了。记得 ，OK， 我们要保持学习的心态啊，要保持一个好学的心态哦，知道吗？嗯，好，来，这个是今天的色，十九八七六五四三。二一，叮叮，时间到！哎，哇，下个星期一好好玩呢、哦、！OK， 下个星期我们上 music， 哇哦，音乐课好特别嘞 ！OK， 下个星期一定要来嘞！我们有邀请到的是沙拉少华小的 OK 丹娇气 OK 老师，我们有请到丹是陈老师吧 ？OK， 下个星期呢会来为我们上音。乐呢？你们喜欢音乐吗 ？OK， 所以喜欢了就下个星期再上来看看我们的老师教我们音乐的什么东西，好不好？哇哦，在网络上面学音乐是太棒的事情啊！所以下个星期一你不止自己要来，你还要把这个讯息告诉你的朋友啊，你的同学，告诉他们讲，来了我们来学星期一有上音乐课。哈哈，很特别的音乐课 ，OK， 所以要全部你的小朋友，全部小朋友一起来学习啊！我们一起来学习，期待，期待，期待，期待 ，OK。如果你赶时间，你可以先下线，可以先拜拜 ，OK。如果你还没有要下线，今天老师因为是元宵节，老师要跟你们分享的，刚才老师有答应你们的，告诉你们，吃汤圆，对不对？元宵 ，OK， 什么叫元宵？什么叫汤圆 ？OK， 一个我们每天讲元宵节是代表什么？其实元宵呢，就是。汤圆来的 ，OK， 元宵的汤圆，它是类似汤圆的东西，但是它不是完全是汤圆哦 ，OK， 汤圆是什么呢？就是说你就会把那个馅料放在里面，然后包起来的 ，OK， 包起来那个叫汤圆，哎，汤圆对不对啊？你们有吃吗？今天谁家你有吃的？告诉老师，在我们的 chat box 告诉老师啊，元宵是怎样子做？哇，元宵的做法是很特别的哦，它是滚出来的哦。元宵是滚出来的，就它弄了馅料，对不对？它就放在那个糯米粉上面，它是滚出来的啊。所以今天你有学到吗，小朋友们 ？OK， 元宵和汤圆其实是有差别的。你看它的样子，你们大家看看，元宵跟汤圆的差别是什么？汤圆它是圆圆的，有没有？因为它是把馅料放进去，然后它是搓出来的。元宵也是有馅料的 ，OK， 它里面是有馅料的。元宵和汤圆都可以放馅料。汤圆跟元宵都可以是甜和咸，可以煮汤，然后放汤圆下去是 OK 的 ，OK， 甜和咸都 OK 可以吃。但是元宵通常是吃甜的，元宵通常是吃甜。你看元宵的样子，它是比较没有这样圆滑，有吗？因为它是滚出来的哦，滚出来的。所以今天没有吃元宵吗？啊，元宵节是吃元宵的哦，所以通常是甜的，因为是甜甜蜜蜜嘛，对不对啊？今天是正月十五，对对对，滚出来就是他这样子，他就把那个馅料弄好了，对不对？然后放在糯米粉上面，他沾那个糯米粉，他这样子滚哦，啊，滚那个盘子 ，OK， 滚那个盘子，那个元宵就会滚到圆圆一粒出来，所以它是很不规则的，它出来的样子是很不规则，所以饿了，所以饿了，等一下就叫妈妈煮元宵给你吃哦 ，OK， 今天是正月十五，今天记得去看看月亮。为什么呢？为什么要看月亮？因为十五的月亮特别圆啊，特别的圆啊 ，OK。所以今天的十五的月亮，不懂有没有很圆呢？今天晚上我们一起来看月亮，好不好？所以今天呢，我们可以吃元宵，然后合家团聚，就好像我们吃团圆饭这样子 ，OK。啊，饿了，饿了，饿了，饿了就可以去吃啊 ，OK， 可以去吃了 ，OK。OK， 在这边呢。时间差不多了，谢谢大家 for the children for the future。OK， 今天元宵节，愿我们的人人都很平安。OK， 要很健康。OK， 还有就是要很热融融的，给、okay, 一家大小热融融，欢欢乐乐，欢欢喜喜过完我们今天的正月十五元宵节，好不好 ？OK， 谢谢你们，约定你们下个星期一我们上 music。OK， 2021爱你21。
Mukhtar.